Salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada MalaysiaKini.com. PAS janji tumbangkan 20 lembu jika menang besar di tumpat. PAS berjanji kepada pengundi untuk menumbangkan 20 ekor lembu jika parti itu berjaya mempertahankan kemenangan di Parlimen Tumpat dengan majoriti RM 20,000 ringgit pada pilihan raya umum ke-15. Naib Presiden PAS Muhammad Amir Nik Abdullah berkata dia yakin pengundi di kawasan Tumpat akan terus setia bersama parti itu meskipun penyandang yakini bertanding atas tiket BN. Hari itu majoriti 17,000 kali ini hendak 20,000. Dulu kita sendiri boleh 17,000. Kali ini kita tak sendirian. Kalau boleh 20,000 majoriti, kita sembelih 20 ekor lembu. Tidak mustahil insyaallah. Kita undi PAS bukan kerana calon tapi kerana perjuangan, katanya ketika berucap di wakaf baru Tumpat malam tadi.